Garden, ground floor. Ada branch baru dekat sini. Korang boleh datang lah. Oh, nanti ada promotion starting from 23rd August sampai September. Nanti korang datang lah. Tengok-tengok kat sini. Dekat bangsa pun ada. Jangan lupa. Jangan lupa cakap bye-bye. Mawar and Tukun for School ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Balik kampung elok guys. Saya make sure tidur cukup. Okay, bye.